Seorang lelaki dikhuatiri hilang selepas keluar memancing di tali air berhampiran Jalan Kuala Parit, Kampung Pasir Jenerih di Kampung Gajah, Perak. Mangsa Muhammad Asrul Afendi Syazali, 36 tahun, dilaporkan hilang petang semalam. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Bomba dan Penyelamat Perak, Sabarudzi Nur Ahmad berkata pihaknya meneruskan pencarian dengan menggunakan teknik mengikut aliran arus serta pencarian di permukaan pada jarak radius 2 km. Dua ekor anjing pengesan K9 turut digerakkan bagi meneruskan operasi pencarian menggunakan bot pagi tadi. Difahamkan Muhammad Asrul pernah mengalami penyakit sawan. Dalam kejadian itu, hanya motosikal dan peralatan memancing dipercayai milik mangsa ditemukan berada di lokasi.